Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya ucapkan kepada semua rakan-rakan netizen, penduduk seberang perai, peniaga-peniaga, rakan-rakan media yang saya kasih, khususnya kepada semua pendengar-pendengar yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini kita dapat bertemu dalam Seberang prai City Channel yang merupakan media saluran digital MBSP semasa ditubuhkan semasa COVID-19 untuk menyampaikan semua maklumat-maklumat terkini berkaitan dengan SOP COVID-19 dan juga maklumat-maklumat lain yang berkaitan dengan pematuhan SOP supaya kita dapat terus memastikan insyaAllah berada dalam keadaan selamat. Ada dua perkara penting yang saya ingin bincangkan pada pagi ini. Uh, seterusnya, saya akan mengambil beberapa soalan. Pertama sekali berkaitan dengan penutupan pasar awam Bukit Mertajam. Kenyataan akhbar telah pun disiarkan pada 31 Mei iaitu dua hari yang lepas Pasar Awam Bukit Matajam ditutup mulai 31 Mei sehingga 8 Jun kerana terdapat tiga kes positif baru kes baru positif peniaga-peniaga yang berniaga di dalam pasar awam uh, Bukit Matajam. Oleh itu atas arahan Kementerian Kesihatan Malaysia telah menutup selama tempoh dari 31 Mei sehingga 8 Jun. Apabila arahan tersebut dilaksanakan, MBSP terus mengeluarkan notis memaklumkan kepada semua peniaga-peniaga supaya memastikan arahan ini dipatuhi untuk keselamatan rakyat, peniaga dan juga pengunjung. Untuk makluman rakan-rakan netizen, 25 uh, peniaga telah dipanggil untuk ujian swab atau swab test dan susulan daripada itu uh, 46 peniaga dan juga pekerja juga telah dipanggil untuk ujian swab test untuk ujian swab atau swab test oleh Kementerian Kesihatan Malaysia atau khususnya pejabat kesihatan daerah SPT. Saya ingin menyaklumkan kepada semua mereka yang terlibat yang dipanggil oleh PKD atau pejabat kesihatan daerah SPT 71 orang ini peniaga dan juga pekerja mestilah memberi kerjasama anda dikehendaki hadir untuk membuat ujian swab ataupun menghubungi pejabat kesihatan daerah untuk mendapat temu janji atau janji temu appointment supaya bila anda datang anda terus dapat uh, melakukan swab test seperti yang dikehendaki. Sila ambil tindakan. Jangan lihat arahan ini sebagai arahan sambil lewa. Kerana MBSP akan mengambil tindakan tegas kepada mereka yang tidak mematuhi arahan untuk membuat swab test sehingga kita akan menarik balik lesen perniagaan mereka dan tidak membenarkan mereka membuat perniagaan di, di dalam uh, pasar awam Bukit Matajam oleh itu untuk keselamatan awam keselamatan pekerja keselamatan peniaga ambillah arhan ini secara serius dan terus menghubungi uh, pejabat kesihatan daerah SPT untuk membuat appointment MBSP juga telah memperketatkan kawalan di pasar awam Bukit Mertajam apabila arahan penutupan dikeluarkan pada 31 Mei dengan memasang kawat-kawat duri di keliling pasar berkenaan. Untuk makluman peniaga-peniaga dan juga rakan-rakan netizen, pasar awam MBSP dan juga pasar awam-pasar awam lain di Malaysia direka bentuk terbuka kerana mereka bentuk tersebut untuk memberi ruang perniagaan yang selesa dengan kitaran atau ventilasi yang sempurna dan memudahkan pengunjung dan peniaga. Oleh itu, apabila ia terbuka, berlakunya COVID-19, satu perkara yang kita tidak pernah jangka sebelum ini, yang memerlukan uh, scan QR Code MySejahtera, memerlukan pemeriksaan suhu, dan memerlukan pemakaian pelitup muka iaitu SOP asas yang diamalkan di semua tempat kita terpaksa menyediakan satu saluran masuk dan satu saluran keluar sahaja supaya semua pengunjung peniaga pekerja mematuhi SOP tersebut tetapi ada yang mengambil jalan pintas masuk melalui ruang-ruang yang tidak dikawal mereka memotong tip keselamatan dan sebagainya. Oleh itu kita meletakkan kawat berduri. Ada juga yang masih memotong menanggalkan kawat tersebut. <coughs> kita telah ambil tindakan di bawah vandalisme. Dan mereka juga akan didakwa kerana merosakkan harta benda kerajaan. Apabila pasar ini ditutup, kita tambah lagi dengan dua barisan kawat berduri supaya uh, mereka dapat supaya uh, uh, pasar ini tidak senang dicerobohi. Saya ingin semalam kita telah membuat uh, pemantauan yang lebih rapi. Tindakan yang kedua ialah membuat pemantauan yang lebih rapi malahan lebih kerap lagi uh, di kawasan uh, pasar awam Bukit Metajam. Dan uh, kita telah dapat menangkap ataupun menahan seorang pemborong sayur yang masih tidak, walaupun dia tidak berniaga tapi masuk membawa sayur ke dalam kawasan yang tidak dibenarkan perniagaan. Beliau telah didenda di bawah oleh uh, Kementerian Kesihatan Malaysia oleh PKD atau Pejabat Kesihatan Daerah di bawah Akta 342 dengan kompaun sebanyak rm ringgit. Dan beliau juga telah didenda di bawah undang-undang kecil bayaran lesen kerana kesalahan meletakkan halangan dan barang-barang niaga di kaki lima premis. Juga telah dikenakan denda di bawah undang-undang kecil Vanalisma 1993 kerana mengubah tutupan ataupun kawalan kawat berduri yang telah kita kenakan. Saya ingin bagi warning sekali lagi kepada peniaga-peniaga pemborong-pemborong. Apabila pasar awam ditutup, bermakna tidak boleh berniaga. Langsung tidak boleh berniaga selama tempoh yang ditentukan iaitu sehingga 8 hari bulan Jun. Jangan cuba-cuba masuk untuk menyimpan barangan perniagaan anda dan berniaga di tempat lain. Karena jika sayur disimpan di dalam pasar awam, kemudian dibawa ke, ke tempat lain untuk berniaga, tempat itu masih ada virus. Kita sedang buat sanitasi, tak boleh masuk dan jangan ubah peralatan-peralatan kawalan-kawalan -peralatan, uh, kawat -kawalan -kawalan berduri yang telah kita tentukan. Yang kedua, saya ingin beri amaran kepada pemborong atau peniaga, mereka juga tidak boleh berniaga di tepi-tepi jalan berdekatan dengan pasar. Tak boleh berniaga atas jalan depan pasar iaitu jalan jalan pasar atau jalan bunga raya. Kedua-dua jalan ini uh, berdepan dengan pasar. Mereka tidak boleh berniaga. Tidak boleh meletakkan sayur-sayur di tepi jalan untuk uh, memulakan perniagaan borong mereka. Jika MBSB atau PDRM atau KKM. Bertemu dengan peniaga ini. Mereka akan diambil tindakan yang paling tegas. Yang paling severe. Yang paling ketat. Yang paling uh, uh, tinggi dendanya. Oleh itu saya mohon. Saya ingin bagi amaran. Sekiranya mereka tak tahu. Saya ingin bagi amaran pada pagi ini. Depan pasar pun tidak boleh berniaga. Iaitu di tepi jalan. Uh, pasar dan juga jalan bunga raya tidak dibenarkan peniaga bukan sahaja di dalam pasar Walau bagaimanapun ada peniaga-peniaga yang mempunyai premis perniagaan berdekatan iaitu peniaga sayur, peniaga borong ikan eh uh, peniaga ikan kering, peniagaan buah-buahan yang ada premis berdekatan mereka dibenarkan berniaga atas jalan tak boleh peniaga tetapi yang berniaga dalam premis di luar kawasan pasar uh, mereka dibenarkan berniaga oleh itu saya minta kejujuran pemborong dan juga peniaga kalau mereka mempunyai urusan di dalam pasar contohnya mereka ada premis perniagaan di jalan pasar atau jalan uh, bunga raya ataupun di di lokasi berdekatan Taman Kota Permai, Taman Desa Damai, mereka ada premis gudang ataupun tempat mereka berniaga dan mereka ada urusan di dalam pasar, contohnya mereka suppliers ada pekerja masuk keluar pasar. Tolong buat swab test kepada pekerja-pekerja ini. Tolong buat swab test dan maklumkan kepada MBSP. MBSP kenal mana pemborong-pemborong yang ada urusan di dalam pasar. Kita telah keluarkan notis untuk mereka buat swab test. Tetapi kalau yang uh, belum dapat notis, saya berharap kejujuran mereka. Karena kalau pekerja mereka masuk keluar ke dalam pasar, mereka juga ada ada kontak Walaupun mereka bukan kontak rapat tetapi mereka ada kontak. Lebih baik buat swab test supaya kita dapat mengurangkan, meng, uh, menahan ataupun kita dapat membantu mengurangkan penyebaran COVID-19. Semua dikendaki bekerjasama. Pemborong, peniaga, pem, uh, pengunjung dan petugas-petugas uh, uh, yang berada di kawasan itu sila beri kerjasama untuk memastikan COVID-19 ini virusnya tidak merebak dengan lebih besar. Tuan-tuan dan puan-puan, ringkasnya saya ingin ulangi sekali lagi. Pasar awam Bukit Metajam ditutup. Tidak ada aktiviti perniagaan. Tidak ada apa-apa aktiviti boleh dijalankan di dalam kawasan pasar sehingga 8 hari bulan Jun. Ataupun sehingga tarikh yang akan dimaklumkan pula Yang kedua Perniagaan di kaki lima Jalan-jalan Berdepan dengan pasar Jalan pasar Jalan bunga raya Mereka tidak dibenarkan Berniaga Yang ketiga Sekiranya ada premis Yang berdekatan premis perniagaan Kedai dan juga uh, Gudang di luar kompaun pasar. Mereka ini dibenarkan berniaga. Tetapi. Sekiranya ada pekerja-pekerja yang berurusan. Ataupun peniaga itu sendiri berurusan dengan pasar. Contohnya pemborong. Menjadi pembekal kepada peniaga dalam pasar. Mereka keluar masuk dalam pasar. Mereka ini dikenaki membuat swab test. Dan memaklumkan kepada MBSP. Sebelum peniagaan mereka dibenarkan buka. Oleh itu saya berharap. Dengan tindakan ini dengan tindakan yang lebih ketat, pemasangan kawat berduri dua lapis, pemantauan setiap masa atau omnipresent, marilah kita patuhi SOP yang telah ditentukan dengan tujuan untuk memendek memutuskan rantaian penyebaran COVID-19. Rakan-rakan media yang saya kasih, tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian, rakan-rakan netizens, uh, saya juga ingin menyentuh mengenai SOP yang baru. Semalam saya telah publish di dalam surat khabar-surat khabar berkaitan dengan infografik M MKN yang berkaitan dengan infografik yang dikeluarkan oleh MBSP. Sebenarnya, Infografik ini adalah terjemahan kepada SOP MKN kerana SOP MKN ia berbentuk tulisan. Penduduk-penduduk uh, memaklumkan kepada saya kepada MBSP mereka sukar untuk membaca arahan-arahan dalam bentuk yang disampaikan uh, seperti di dalam web MKN. Oleh itu kita mengambil inisiatif menterjemahkan ke dalam bentuk infografik supaya anda faham infografik ini akan diupload ke dalam web dan juga ya YouTube MBSP dan sila baca di antara perkara yang telah dimaklumkan uh, tel, adalah uh, sama seperti yang dikeluarkan semalam kecuali yang berbeza adalah uh, operasi operasi kredit community hanya satu yang berbeza daripada apa yang disiarkan semalam semalam operasi kredit community masa operasi 8 pagi 8 malam tetapi uh, telah ada perubahan masa oleh oleh uh, oleh uh, agensi yang mengawal uh, kawalan kredit uh, community ini masanya telah berubah daripada 9 pagi hingga 5 petang yang berbeza hanya 9 pagi hingga 5 petang untuk aktiviti kredit komuniti iaitu kedai pajak gadai. Kedai pajak gadai sahaja. Yang manakala uh, pinjaman wang berlesen tidak dibenarkan beroperasi. Saya tidak ingin mengulangi apa yang telah disiarkan di, uh, semalam. Uh, kalau anda ada soalan saya akan mengambil soalan. ...dan uh, anda boleh baca sendiri... ...di dalam infografik ini. Tontonan tuan dan puan saya hormati sekalian. Um, oleh itu saya berharap... ...tuan-tuan... ...rakan-rakan peniaga... ...rakan-rakan pengunjung... ...patuhilah SOP... ...yang lebih ketat semasa lockdown ini... ...supaya kita dapat melihat... Uh, ...penurunan kes baru... Uh, pada 8 hari bulan Jun ini ataupun sebelum 8 hari bulan Jun insya-Allah. Oleh itu saya akan mengambil beberapa soalan yang selebihnya kita akan jawab selepas daripada program ini. Uh, soalan daripada Harry. Assalamualaikum. Ini soalannya. Uh, kami dah tanya balai polis berhampiran. Hanya guna SSM dan geran warung dan lesen. Sampai di SGA tak lepas pula. SGA minta surat miti sedangkan kami penjaja kecil jual nasi lemak. Mohon Datuk beri surat untuk lepaskan dari tempat penjajah. Uh, saudara Harry ataupun saudari Harry saya tak pasti uh, lelaki atau wanita. Kepada semua peniaga-peniaga, semalam kita telah bincang di dalam uh, mesyuarat MKN negeri yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri dan juga dihadiri oleh uh, Ketua Polis Negeri dan juga uh, MKN dan semua ketua-ketua jabatan yang berkaitan. Dalam mesyuarat tersebut telah dibangkitkan um, sekiranya peniaga yang dibenarkan peniaga dalam SOP MKN anda tak perlu lagi nak memohon surat daripada MITI. Saya ulangi ya. Sekiranya an, peniagaan aktiviti-aktiviti peniagaan anda dibenarkan di dalam SOP MKN anda tak perlu lagi nak memohon uh, uh, surat daripada MITI atau KPDN HEP tetapi jika anda melintas negeri melintas daerah uh, telah ada kelonggaran dalam keputusan semalam bawa lesen MBSP untuk disahkan di balai-balai berkenaan supaya anda dapat uh, supaya polis dapat ataupun PDRM atau IPD atau balai dapat mengeluarkan surat supaya membenarkan anda lintas SJR hanya dengan uh, surat daripada hanya dengan lesen MBSP sahaja tentulah SJR atau anggota yang berkawal di SJR tidak membenarkan. Uh, sehingga kini sekiranya anda melintasi daerah ataupun negeri anda kena bawa lesen yang sah daripada MBSP uh, ke balai yang berdekatan untuk mendapat surat bagi kebenaran melintas daerah. Saya ambil contoh seperti berikut. Anda tinggal di Chai Limpang. Anda tinggal di Seberang Jaya. Anda berniaga di Batuus. Dia telah pun melintasi daerah. Seberang Jaya, Seberang Prai Tengah. Batuus adalah Seberang Prai Utara telah melintasi daerah. Oleh itu, apa yang sepatutnya anda buat bawa lesen perniagaan anda yang telah pun uh, dikeluarkan oleh MBSP uh, pergi ke balai yang berdekatan dan mohon uh, pihak balai, pihak IPD, pihak PDRM untuk mengesah untuk mengeluarkan surat kebenaran melintas daerah. Itu yang dipersetujui semalam. Saya tak pasti kalau Uh, ada lagi arahan-arahan uh, -ara yang lain mungkin uh, kena tanya sendiri dengan uh, ketua polis uh, daerah uh, atau OSPD daerah ataupun ketua balai daerah. Kadang ini adalah urusan uh, di luar kuasa MBSP. Uh, urusan ini adalah urusan PDRM. Eh uh, Inci ejen kes kucing tu dah settle, saya tak mau bangkit lagi. Sekarang ni adalah kita bincang pasal SOP uh, MKN. Nanti kita tidak ada haluan perbincangan. Saya minta maaf Cik Ijan kerana uh, saya tumpukan kepada SOP uh, MKN saja. Begitu juga Cik Sherina, minta maaf kita bincang masa lain. Saya bukan tak mau jawab tapi kita bincang masa lain. Karena masa ini kita bincang berkaitan masalah peniaga yang menghadapi Uh, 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 yang sedang uh, melihat Ataupun menghadapi masalah dalam menerjemahkan SOP yang baru Encik Victor, bengkel lori tanpa MITI boleh operasi atau tidak? Bengkel lori dibenarkan Perniagaan bengkel lori dibenarkan ha, Dibenarkan beroperasi Ada lesen perniagaan MBSP? Semua perniagaan mesti ada lesen perniagaan MBSP dan sekiranya dibenarkan di dalam SOP yang telah dikeluarkan oleh MITI dan yang telah dikeluarkan oleh MKN anda boleh berniaga. Saya katakan tadi mana-mana aktiviti yang disenaraikan dalam dalam MKN dalam SOP MKN yang dibenarkan untuk berniaga boleh berniaga. Hanya jika anda ada keperluan lain seperti anda perlu dapatkan barangan uh, uh, bekalan Uh, sepepat daripada tempat lain uh, dan perlu lintas negeri atau perlu lintas daerah ini yang perlu mendapatkan kelulusan surat daripada METI kita mesti fahami lockdown bertujuan mengurangkan pergerakan manusia itu prinsip asas yang kita harus faham, sebab itulah pergerakan daripada daerah pergerakan daripada negeri dikawal dikawal Uh, walau bagaimanapun uh, kerajaan memahami bahawa manusia ini perlu pada pendapatan rezeki untuk terus hidup. Dalam SOP MKN membenarkan bengkel dibuka. Dalam SOP MKN membenarkan peniagaan tepi jalan dibuka. Dalam SOP MKN membenarkan premis-premis makanan dibuka dan lain-lain lagi. Oleh itu bukalah. Tak ada masalah. Hanya ataupun pekerja anda berada di luar daerah. ini memerlukan kelulusan as berasingan. Encik Muhammad Fauzi Masanat, sila bagi cadangan tempat lain untuk berniaga kalau dah tak boleh berniaga di situ. Encik Muhammad Fauzi Masanat, bagi cadangan pada kita. Kalau kita bagi cadangan nanti tak sesuai, anda duduk di sebuah pantai utara, kami cadang di Nibun Tebal. Lebih baik Encik Fauzi bagi cadangan. Kalau boleh berniaga kita akan bagi berniaga. Uh, Cik Hari juga bertanya uh, musim PKP sewa bulanan tapak berjalan juga ke? Kami nak rentas negeri pun tak boleh. Ini tunggulah pengumuman seterusnya. Kerana hari ini pun ada mesyuarat, esok pun ada mesyuarat. Eh uh, saya berharap uh, uh, akan ada keputusan yang lebih Baik, sudah tentu kerajaan amatlah uh, simpati kepada masalah rakyat. Tentu ada pakej-pakej bantuan yang akan diumumkan. Cik Syukur, kaki tangan penguatkuasa diharap lebih baik, baik berhikmah. Jalankan tugas bertimbang rasa. Sekarang rakyat nak cari makan pun susah. Mungkin ada yang nak mula berniaga sebab kilang tutup. Kau orang tak apalah cucuk duit dapat. Encik Ahmad, marilah kita bekerjasama. Uh, penguatkuasa tidak sewenang-wenangnya. Uh, membuat sesuatu tanpa mengikut SOP. Jadi kita faham rakyat uh, tak ada kerja, ada yang dibuang kerja nak berniaga, mohonlah dengan cara teratur. Lesen hanya RM30 saja. Oleh itu mohonlah dengan teratur. Kalau boleh berniaga kita akan bagi berniaga. Tempat yang tak boleh berniaga kita tak akan bagi berniaga. Karena uh, tempat yang tak boleh itu biasanya akan menyusahkan rakyat yang lain. Encik Gurjit, selalu tanya soalan. Terima kasih. Responsible Citizen Act 446 cover all employment sector providing housing accommodation for workers. Uh, what is the question? Uh, let me go through which cover the minimum standard accommodation space, basic facilities and elements of security and hygiene. Please check and investigate rented house. Uh, this is the question. Please check and investigate the rented house condition for foreign workers in construction sector in tingkat bagan baru tiga near market. Uh, tingkat bagan baru tiga. Okay, kalau tak silap saya berdekatan dengan sekolah convert near market. Which market is that? Uh, can Can I get more detail, further detail? If you can send the uh, uh, location, would be better. By the way uh, we will surely go to the site. Thank you Encik Guje. Rosmawati Datuk Niaga Nasi Lemak Ramai yang Niaga mula pukul 6. Uh, semalam telah dibincangkan Puan Rosma atau Cik Rosma dalam mesyuarat MKN semalam telah pun dibincangkan dibawa kepada peringkat uh, MKN Persekutuan uh, memaklumkan masalah ini kerana peniaga peniaga 6 pagi pelanggannya ada pukul 6 pagi. Kerana orang nak pergi kerja, orang beli 8 pagi dah tak ada dah tak ada pelanggan, tetapi keputusan tetap 8 pagi. Saya minta maaf. Saya tak dapat ubah keputusan ni. Keputusan tetap 8 pagi bermulakan perniagaan. Cik Uzaid nak tanya kebenaran untuk kami rentas uh, penia, uh, untuk rentas pi berniaga. Saya telah jawab tadi, Cik Uzaid. Uh, Muhammad Fayyad Uh, Makcik sirena, Jaafar duk Apa dia ni? Oh ini si, minta maaf tuan Kes kucing saya tak mau bincang dekat saya Minta maaf banyak-banyak Kerana saya menumpukan kepada SOP uh, PK, SOP MKN Yang lebih mendesak Baru di, dilaksanakan Dan peniaga-peniaga tertanya-tanya Berkaitan dengan perkara ini Saya men ingin menumpukan Lebih fokus pada isu ini Encik Gujit vaccination is also part of SOP. Delay in vaccination execution I agree with you Encik Gujit. Uh, we I support and I share your view. Encik Lim, barang serbaguna dan barang kegunaan harian boleh jual di pasar awam atau tidak? Barang serbaguna dan barang kegunaan harian tak boleh dijual barang eh? Barakai pakaian selain pada uh, selain pada makanan selain daripada barang-barang uh, Uh, sayur ikan dan sebagainya eh, tidak dibenarkan. Contohnya pakaian tidak dibenarkan, alat-alat uh, mainan kanak-kanak juga tidak dibenarkan. Uh, Mr. Eng, adakah semua peniaga mesti dapat surat MITI? Tadi saya telah jelaskan. Uh, Uzaid uh, nak tanya surat kebenaran untuk kami rentas. Tadi telah saya jelaskan. Kenapa kilang bukan penting boleh buka? Ini saya tak dapat nak menjawab Cik, Cik Siti Aida. Sebab itulah dasar dia. Uh, saya ada jawapan tapi biarlah uh, pihak yang lebih atas memberi jawapan. Wan, kilang bukan penting untuk kilang uh, ya isu yang sama. Si uh, Siti Aida otomotif apa maksud soalannya. Okey Zainuddin ahli majlis thank you very much for for joining this uh, program. Semoga keputusan rentah ini memudahkan urusan semua peniaga. Alhamdulillah saya berharap peniaga-peniaga dapat Uh, mengambil uh, manfaat daripada keputusan yang dibuat semalam. Cik Neta Kumar gerai tepi jalan tutup dulu. Baru cakap lah. Kali-kali cakap kosong kami pun tak tahu SOP apa yang ini. Saya tak faham apa soalan ni Cik, Nat Cik Nanta. Uh, Muhammad Ridwan uh, masih isu yang sama. Cik Uzaid kami tinggal di Sungai Petani. Tadi telah, saya telah jawab Cik Uzaid eh uh, cik Ijan uh, terima kasih cik Ijan kerana memahami uh, uh, perkara yang saya sampaikan cik Muhammad Ridwan eh uh, uh, okey eh uh, cik Amirudin wasalamualaikum cik Joyce bengkel kenderaan tunggu miti approve baru boleh buka uh, seperti dalam dalam SOP bengkel kenderaan boleh buka bengkel kenderaan boleh buka dalam SOP MKM bengkel kenderaan boleh buka Melainkan anda ada isu-isu lain Maksud saya isu-isu lain ni Contohnya Pergerakan manusia merintasi daerah Pergerakan pekerja Pergerakan Bahan-bahan uh, um, bahan -bahan, Sepepat dan sebagainya Merintasi daerah Merintasi negeri Yang tu Barulah urusan Perlu minta kelulusan MITI Sekiranya untuk buka sahaja Tidak ada isu Cik Azizul Rahim Terima kasih Datuk Bandar Terima kasih juga Cik Azizah Wira Orange yang uh, Saban Kadi mengikut program ini. Uh, Cik Muhammad Daniel Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rantai Negeri macam mana? Tadi saya dah beri penerangan. Cik Joyce nak tanya kedai handphone. Boleh buka kedai handphone? Boleh buka. Cik Joyce. Uh, Cik Muhammad Ridwan uh, sama Ruh Cik Rohani. Salam restoran kena buat miti tak untuk kedai? Sama seperti jawapan tadi. Restoran makanan boleh dibuka tetapi tak boleh dine in. Tak boleh yang boleh hanyalah take away sahaja dan masa operasi 8 pagi sampai 8 malam. Tak perlu minta miti. Tetapi kalau anda ada isu lain, saya katakan tadi ada isu lain, bekalan nak dapat di daerah yang lain, pekerja daripada daerah yang lain, itu anda kena dapat kelulusan lentera daerah daripada PDRM. Fazil mana tolong jawab soalan apa? Fazil saya tak terlepas tadi. Uh, mungkin pegawai-pegawai uh, saya yang ada tolong jawab soalan Cik Fazil. Puan Aida Ali, taska dan tadika di Pulau Pinang boleh buka untuk anak-anak ibu bapa yang bekerja. Uh, boleh buka untuk frontliners sahaja. Jika ibu bapa mereka frontliners, mereka dibenarkan hantar anak-anak ke tadika. Uh, Encik Muhammad Danil uh, Peniaga duduk di Kedah Tapi meniaga di Penang, betul Saya tahu, saya faham, saya telah bagi penerangan tadi Siti Junaidah Kilang ekonomi terpenting uh, Pandangan anda uh, Ahmad Mahmud Biasalah, uh, bukan nak baca Saya tak faham Encik Ahmad Mahmud Tujuan kita adakan <coughs> uh, Live ini Adalah untuk menjawab semua soalan um, saya tak nampak apa soalan kat sini. Mr. Ko, Datuk Kedai Cermi Mata boleh buka. Kedai Cermi Mata boleh buka. 8 pagi sampai 8 malam. Encik Lili T, selamat petang. Yang berkata, selamat Encik Kamarul, ayam goreng tepi jalan boleh buka tuan. Maaf baru masuk live. Encik Kamarul, peniaga tepi jalan yang berlesen dengan ABSP boleh buka. Saya ulangi, peniaga tepi jalan yang berlesen dengan ABSP boleh membuka perniagaan mereka dengan syarat mesti ada SOP mesti mematuhi SOP yang paling asas kena ada My Sejahtera QR code My Sejahtera pastikan pengunjung scan kena ada uh, uh, pengimbas suhu bagi mereka yang mempunyai suhu badan 37.5 dan ke atas tidak dibenarkan melakukan perniagaan dan mesti pakai pelitup muka sama ada pengunjung, peniaga dan pekerja. Ini asas. Di mana-mana pun kena ikut yang ni. Kalau tak ikut, anda akan berdepan dengan kompaun yang tinggi. Muhammad Tasnim, Tasmin, Tasnim. Kita akan buat terbaik. Terima kasih Muhammad Tasnim. Saya nampak banyak operasi anda ke depan dan bersungguh-sungguh Memastikan COVID-19 ini tidak tersebar. Tahniah kepada Umat Tasnim. Encik Neti, uh, Datuk mana nak buat aduan kilang dan company yang tak ikut SOP? Uh, pekerja ramai tak ada work from home. Aduan boleh dibuat kepada MITI. Ketidak, ketidakpatuhan kepada SOP di dalam kilang boleh dibuat kepada MITI dan juga kepada MKN tetapi saya ingin bagi amaran kepada pengusaha kelang walaupun tidak ada aduan operasi bersepadu sentiasa dilakukan oleh PDRM KKM MITI dan juga MBSP sekiranya semasa operasi operasi sepadu didapati ketidakpatuhan berlaku dendanya ataupun uh, uh, kompaun dan juga tindakan amat amat severe, amat tinggi. Cik Rozaimi, syarikat rokok boleh buka ke tuan? Syarikat rokok. Kalau dia ada dalam kedai runcit, dia boleh buka lah. Encik Al-Lamin, kedai ikan boleh buka. Kedai ikan boleh buka dalam pasar. Tepi jalan. Tetapi, uh, uh, mereka mestilah berlesen. Encik Sally, pasar petang, calim pak boleh niaga. Pasar di Calempang adalah dikira sebagai pasar tepi jalan. Boleh niaga. Patuhi SOP. Cik Joyce, uh, Datuk Kedai Handphone boleh buka. Tadi saya dah jawab. Cik Eng, dat kontraktor yang dapat surat kebenaran MITI untuk bekerja masih perlu dapat kebenaran daripada MBSP. Kontraktor yang dapat kerja daripada MITI mesti dapat kebenaran daripada MBSP yang berkaitan dengan uh, berkaitan dengan undang-undang MBSP. Contohnya anda nak korek jalan Mesti dapat kelulusan MBSP Anda nak pasang kabel Mesti dapat kelulusan MBSP Nak naik struktur Nak bina bangunan Nak baiki bangunan Nak baiki jambatan Mesti dapat kelulusan MBSP Walaupun telah ada kelulusan MITI Cik Chan, kedai preparing motor boleh buka kedai, pri, kedai repair Kedai repair motor boleh buka Cik Al Amin, pembinaan rumah kampung boleh tak? Pembinaan rumah kampung yang yang uh, s, uh, bukan uh, saya nak guna perkataan apa yang kecemasan saja yang kecemasan saja pembaikan rumah repair rumah uh, sama ada rumah kampung atau rumah dalam taman yang kecemasan saja contohnya bumbung tercabut uh, bocor sinki rosak dan sebagainya uh, saja-saja nak repair rumah tidak dibenarkan saya juga ingin ulangi nak repair rumah kena dapat guna MBSP. Sama ada anda nak repair tukar bumbung mesti dapat guna MBSP. Uh, bagi pembaikan biasa um, sekarang ni ada ramai orang duduk di rumah nak modify dalam ruang tamu hanya saja-saja nak modify tidak dibenarkan. Eh uh, itu lagi boleh jawab sekali lagi untuk waktu saya buat rekaman uh, ke balai polis boleh ulang balik Cik Usaid semua YouTube ini adalah rekaman boleh ulang balik uh, Cik Muhammad Fayyad adalah SOP boleh uh, tak, saya tak dapat soalan Cik Azhari kami duduk kedah meniaga tadi saya telah bagi jawapan uh, saya tak mau ulangi saya nak tengok soalan lain anda boleh uh, boleh uh, replay YouTube ini kerana dia ada di keudara Kedai plastik boleh buka ke? Kedai plastik. Kedai plastik apa ni? Minta penya, minta penya, minta maklumat yang lebih lanjut. Peniaga pasar malam nak niaga tepi jalan boleh tak Datuk? Pasar malam tidak dibenarkan buka, uptown tidak dibenarkan buka. Tetapi kalau anda berniaga di tepi jalan, tempat yang dibenarkan oleh MBSP, anda boleh berniaga. Mohon lesen perniagaan uh, daripada MBSP sebelum membukakan perniagaan tempat yang boleh berniaga kita akan bagi berniaga. kita kita bantu peniaga-peniaga kecil ni. Ah uh, Eng, uh, uh, kilang pembuatan di kawasan Perai boleh buka ke dan perlu dulu. Uh, kilang ini tuan-tuan kena minta kepada MITI. Dia ada banyak kategori. So pengusaha-pengusaha kilang saya rasa tidak ada masalah untuk berhubung dengan MITI kerana anda ada uh, pasukan uh, uh, yang uh, pejabat yang lengkap sila hubungi sila buat sila hubungi dengan Miti. Niket tu bankir dibenarkan buka tetapi pekerja hadir kerana rentas daerah ada ke surat majikan sahaja sudah memadai. Enjit tu bankir dibenarkan buka semalam saya telah bincang surat majikan sahaja mesti dibawa ke balai polis berdekatan untuk disahkan supaya dapat supaya mendapat kebenaran daripada balai ataupun IPD berdekatan. Ramai peniaga tepi jalan uh, di kawasan Alma tiap minggu. Okay. Uh, Okey, kuasa kita ada di sini. Ramai peniaga tepi jalan kawasan Alma tak ikut SOP. Sila ambil tindakan. Uh, Cik Nazri dan juga uh, bahagian keselamatan. Kedai burger tepi jalan boleh buka tak? Kedai burger ada lesen boleh buka. Semua peniagaan tepi jalan dibenarkan dengan syarat mereka mestilah berlesen dengan MBSP dan mematuhi SOP yang telah ditentukan. Saya ulangi, SOP-nya asas adalah QR Code My Sejahtera mesti diletakkan dan di-scan atau diimbas oleh pengunjung. Yang kedua, mesti ada pengunjung dan peniaga pekerja pakai pelitup muka dan mesti, dan uh, ketiganya adalah pengimbas suhu bagi mereka yang 37.5 degree Celsius tidak dibenarkan untuk uh, berurus niaga. Ini adalah asas di mana pun misi kena ada. Jacqueline uh, bengki membaiki forklift boleh operasi uh, boleh operasi bengki bengki boleh beroperasi. Macam saya ni ada les, uh, Cik Zaidi saya ada lesen pasal malam. Boleh niaga kat tepi jalan. Lesen pasar malam boleh niaga dekat tepi jalan. Ni saya minta perlesen tolong jawab. Lesen berniaga pasar malam boleh niaga dekat tepi jalan. <coughs> kena memohon lesen baru. Uh, cik Zaidi, anda ada lesen peniaga lesen pasar malam untuk berniaga tepi jalan kena lesen baru. Karena kita nak tahu anda nak berniaga di mana. Adakah tempat itu boleh berniaga dibenarkan atau tidak? Cik Ko Uh, bukan cermin mata kedai buat cermin rumah Encik Ko kedai buat cermin rumah tidak dibenarkan buka kecuali ada sebab-sebab yang tertentu T tapi tidak dibenarkan buka Encik Ko Encik Eng boleh ke operasi kerap sikit di kawasan Alma uh, penguat kawasan kita ada di sini dan BKK bagian keselamatan juga ada sila buat operasi kerap di kawasan Alma. Muhammad Fahyad, bolehkah sekiranya belesen Datuk dah jawab tadi? Okey, tadi kita dah jawab. Ha? Uh, Cik Biling, kedai basikal dan menjual basikal dan membaiki basikal. Men membaiki basikal boleh, menjual basikal tak boleh. Cik Biling, ha? membaiki basikal di kaya workshop tetapi menjual basikal tidak dibenarkan. Encik Tong, kedai roti atau kedai kek boleh operasi. Kedai roti atau kedai kek boleh buat operasi. kedai makanan, essential service. Patuhi semua SOP. Penjaja Encik Yusniza, penjaja yang ada lesen di BSP di Taman Ciku macam mana? Peniaga yang ada lesen di MBSP yang jual laksa boleh berniaga. Yang ada lesen di Taman Ciku boleh berniaga. Tetapi mesti ada perjarakan. Mesti ada perjarakan. Mesti ada QR code mesti ada eh uh, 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 QR code Majlis Jajatra mesti ada scanner pengimbas suhu mesti memakai pelitup muka itu asas. Boleh bernega jawapannya. Cik Joyce. Cik Joyce uh, sekarang macam mana nak minta lesenan premis? Boleh minta secara online. Nanti pegawai kita akan jawab Cik Joyce. Tak perlu datang MBSP kerana MBSP kaunter telah pun ditutup selama 14 hari. Oleh itu boleh memohon secara online. Cik Neti jalan baru tu pelanggan parking tepi jalan nak beli buah lemang bahaya pengguna jalan yang lain. Terima kasih Cik Neti. Kita akan ambil tindakan. Mereka tidak boleh meletak kenderaan sesuka hati. Peniaga-peniaga tepi jalan saya ingin minta kerjasama MBSP telah memberi Kelonggaran berniaga Di tepi jalan Dengan syarat mematuhi semua SOP Dan mempunyai lesen perniagaan Tetapi anda perlu mengambil Inisiatif Yang lebih Supaya Supaya Jangan mengganggu awam Jangan mengganggu Kenderaan awam Contohnya Kalaulah tempat itu banyak pengunjung, perjalanan sosial mesti patuhi tetapi peletakkan kenderaan itu sila sediakan flagman ke atau pengawal kenderaan ke supaya dapat memastikan kenderaan itu di, uh, uh, diletak dengan teratur. Tolong bagi kerjasama. Kita bagi kemudahan berniaga tepi jalan. Bagi kerjasama jangan mengganggu trafik yang lain. Itulah saya nak ingatkan. Sebab itu kita nak nak keluarkan lesen. Kita pemudahkan pengeluaran lesen. Kalau dahulu perniagaan tepi jalan kita tidak benarkan, sekarang kita benarkan untuk kepentingan rakyat dan nak cari rezeki sesuap nasi. Tapi kena tolong juga rakyat yang lain, jangan mengganggu trafik. Jangan menyebabkan kesusahan kepada orang lain. Hanya kerana kita nak berniaga. Oleh itu, perlu ada Uh, tolak ansur dalam perkara ini. Kemudahan diberi. Hargai kemudahan. Cik Nur Mohon lesen penjaja. Tapi tak dapat. Mohon lesen untuk tadpak sedia ada. Macam-macam kerana. Setelah bagi lesen. Mohon Datuk Pantau. <coughs> Cik Nur Tempat yang boleh berniaga. Kita pasti akan bagi berniaga. Tempat yang tak boleh berniaga. Kita kata tak boleh berniaga. Hmm... Um, telah ada SOP yang jelas. Uh, sila buat permohonan, kita akan bagi peluang-peluang uh, yang seluas-luasnya. Puan Rosilah, penyewa premis MBSP tak dapat pengecualian. Uh, setakat ini belum ada keputusan, kita sedang berbincang. Uh, mesti ada berita-berita yang baik tidak lama lagi. Cik Imran, uh, minta COB beri kulusan sementara pengurusan setara, pengurusan setara MITI tak ada Kod bidang di atas. Uh, Cik Imran boleh berhubung terus dengan Miti. Saya nampak semua soalan saya dah jawab. Dah juga dibantu jawab oleh pegawai saya. Encik Lim barang keperluan harian juga uh, tidak dibenarkan. tidak dibenarkan berniaga. Okey, dah buat semua dah jawab. Uh, Cik Dixter banyak orang jogging dekat belakang Sony Complex <coughs> Seberang Jaya dekat SP Arena. Sila buat operasi waktu pagi dan petang. Uh, Encik Dikster, jogging boleh. Belakang Sony Complex bo boleh. Jogging boleh. Dibenarkan. Uh, tetapi tidak boleh berkumpulan dan mestilah patuhi SOP saya dah ambil semua soalan dan akhir sekali saya ingin maklumkan kepada semua rakan-rakan netizen kita telah wujudkan 22 help desk uh, akan dimuat naik di dalam youtube dan juga di dalam facebook anda boleh bertanya, boleh call waktu pejabat, hari bekerja, daripada jam 9 pagi hingga 4 petang. Pegawai-pegawai yang handle help desk ini akan menjawab semua soalan. Ini sebagai satu alternatif kerana uh, kaunter ditutup, pejabat MSP dibuka tapi dengan 20% saja strength ataupun kekuatan. Itu yang selainnya bekerja di rumah. Walaupun mereka bekerja di rumah, Uh, mereka boleh dihubungi. Kalau kita lihat, uh, mereka bersudi untuk memberi nombor telefon peribadi mereka, handphone peribadi, bukan handphone pejabat, handphone peribadi untuk dihubungi sehingga setahap itu MBSP boleh berkorban. Helpdesk biasanya menggunakan nombor-nombor rasmi tetapi kita bagi nombor peribadi kerana mereka ada di rumah. Oleh itu, hubungilah mereka untuk mendapat maklumat-maklumat yang anda tidak faham. Saya ingin ulangi helpdesk bukan tempat buat aduan. Nak buat aduan tolong call tolong telefon call center 04 6969. Saya ulangi helpdesk bukan tempat buat aduan. Kalau nak buat aduan tolong call call center kita seperti tertera di skrin 04 0169696969. Senang ingat. Itu tempat aduan. Tetapi help desk ada tempat kita bertanya perkara yang kita tak faham. Oleh itu anda lihat ada tajuk-tajuk kalaulah berkaitan dengan lesen call help desk lesen. Kalau berkaitan dengan bangunan call help desk bangunan. Jangan berkaitan lesen call help desk bangunan. Tentulah dia tidak dapat dia tidak dapat memberi jawapan sebanyak 22 tajuk kita telah sediakan. Uh, oleh itu saya berharap ambillah kemudahan ini dan marilah kita bekerjasama, bertolak ansur, mematuhi semua peraturan-peraturan. Tak perlu kita nak menyalahkan orang itu dan nak menyalahkan orang ini, nak beri pandangan silakan, tetapi biarlah kita beri pandangan yang jujur dan bekerja secara jujur. Uh, InsyaAllah kita akan lebih selamat di dalam masa COVID-19 dan lebih tentram, lebih aman. Banyak-banyaklah berdoa. Saya sudahi dengan wabilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.